Salam sejahtera, berita terkini dipetik daripada malaysiakini.com. KJ disebut-sebut bakal bertanding Dun Selangor menurut laporan. Bekas Ketua Pemuda UMNO, Khairi Jamaluddin disebut-sebut bakal bertanding di salah satu kerusi Dun di bawah kawasan Parlimen Sungai Bulu sekiranya beliau menerima tawaran Bersatu untuk menyertai parti itu sebelum PRN akan datang. Seorang pemimpin kanan PAS Selangor berkata, nama Khairi, walaupun tidak tersenarai dalam senarai PAS untuk PRN, mungkin termasuk di bawah Bersatu. Lagipun kita memang menerima baik mana-mana pihak dari luar yang ingin bertanding mewakili PN dan boleh memberi kemenangan kepada kita. Malah jika ada arahan daripada pemimpin pusat untuk menarik pihak luar untuk bertanding dan memberi kemenangan, kita juga tidak ada masalah untuk itu, katanya seperti dipetik Utusan Malaysia hari ini.